Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anak semua, Teacher Nazah di sini. Okey, jadi sebelum ni dalam video sifir 2, 3 dan 4 kita dah belajar bagaimana membina sifir tersebut kan? So, jadi untuk video kali ini, Teacher akan ajar bagaimana membina sifir 5 dan sifir 6. Okey, nantikan video seterusnya. Okey anak-anak, untuk sifir 5, kita akan buat dua bahagian, sebelah kiri dan kanan. Untuk sebelah kanan, kita mulakan dengan 5 sifar. 5 sifar sehingga 10 baris. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, kemudian daripada atas sebelah kirinya, kita mulakan dengan sifar. Kemudian mula daripada angka 1, kita buat 2 kali. 1, 1, 2 kali. 2, 2, 2 kali. 3, 3, 2 kali. 4, 4, 2 kali. 5. Okey, siap sifir 5. Okey, untuk sifir 6, kita memerlukan sifir 5. Daripada sifir 5, kita buat begini. Tambah 1, tambah 2, tambah 3, tambah 4, tambah 5, tambah 6, tambah 7, tambah 8, tambah 9, tambah 10. Okey, begini. Lepas tu nak buat apa? Kita tambahkan. 5 tambah 1, 6. 10 tambah 2, 12. 15 tambah 3, 18. 20 tambah 4, 24. 25 tambah 5, 30. 30 tambah 6, 36. 35 tambah 7, 42. 40 tambah 8, berapa? 48. 45 tambah 9, 54. 50 tambah 10, 60. Nampak tak? Senang kan? Dah siap dah sifir 5 dan 6. Okey, selamat mencuba.